Thank you.
Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah, Datuk Dr. Yusof Yaakob kata, kesepaduan yang jitu membina sebuah negara Malaysia yang berjaya dan harmoni dengan semangat kerjasama serta toleransi rakyat. Katanya acara sukan juga melahirkan pelajar sihat fizikal dan cerdas minda, sekaligus membangunkan modal insan berkualiti yang memiliki minda kelas pertama untuk menjadi peneraju negara pada masa akan datang. Beliau berkata demikian dalam majlis penutupan kejohanan olahraga Majlis Sukan Sekolah Sabah kali ke-51 di Kudat. Teks ucapannya dibacakan pembantunya Muhammad Muhammarin. Dalam kejohanan ini, kontinjen Tawau muncul juara keseluruhan apabila berjaya mengumpul 21 emas, 10 perak dan 9 gangsa. Naib Johan disandang kontinjen Keningau dengan 10 emas, 7 perak dan 8 gangsa, manakala kontinjen Ranau di tempat ketiga dengan 9 emas, 14 perak dan 12 gangsa. Seramai 1,440 atlet, 480 pegawai serta 200 sukarelawan guru dari 24 daerah seluruh Sabah mengambil bahagian dalam kejohanan ini. Sementara 90 atlet bersama 20 pegawai pengiring akan mewakili Sabah dalam kejohanan Majlis Sukan Sekolah Malaysia peringkat kebangsaan pada 21 April ini di Johor Bahru.